Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof, dipersilakan. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Saya mulakan dengan uh, mengingatkan kita semua bahawa apa yang dibincangkan di sini adalah sangat penting. Kerana pada laporan Global Financial Integrity, kita adalah antara negara yang disenaraikan yang paling teratas juga dalam 20 negara yang uh, mengalami aliran, mencatat aliran keluar duit haram Ranking nombor 5 yang dinilai pada tahun 2018 hampir 307 bilion Jadi apa yang kita bincangkan hari ini sangat-sangat uh, wajar dan perlu diberi sokongan kerana ini akan menyelamatkan negara kita daripada uh, illicit flowing of fund yang tadi disebut merugikan negara dan kita tahu salah satu daripada aspek untuk kita memperbaiki ekonomi negara bukan sahaja terletak kepada polisi yang baik tetapi juga undang-undang yang kemudian dikuatkuasakan dengan efektif uh, ini membawa saya kepada persoalan yang seterusnya dari sudut Uh, penguatkuasaan undang-undang tadi dimaklumkan oleh uh, Timbalan Menteri bahawa hanya uh, kosong perpuluhan 0.2% yang telah dikenakan penalti berbanding dengan uh, besarnya hiwala, kegiatan hiwala ini soalan saya Datuk Speaker ialah apakah masalah kita masalah kerana undang-undang yang tidak mencukupi sebelum ini sehingga menyebabkan kita tidak mampu untuk membuat penguatkuasaan yang lebih berkesan ataukah pendakwaan kita itu sendiri masih lemah jadi saya ingin bertanya kepada timbalan menteri sejauh manakah kesiapsiagaan kita dengan adanya undang-undang ini untuk kita juga kompeten dari segi pendakwaan kerana kalaulah ada undang-undang yang antara lainnya saya sangat menyokong iaitu pemenjaraan mandatory. Sangat baik. Tapi soal dia ialah adakah kita punya pendawaan mampu, kompeten untuk melaksanakan uh, apa penguatkuasaan dan pendawaan ini sehingga uh, angka yang diberi 0.02% itu membimbangkan kita tapi soalnya adakah kerana undang-undang tak cukup atau pendawaan yang kurang kompeten. Yang terakhir saya ingin kaitkan di sini walaupun mungkin tidak ada hubung kait tapi ia ada kena mengena dengan transaksi iaitu penangkapan warga Israel yang uh, semua sedia maklum yang bersubahat dengan dua uh, apa ni rakyat Malaysia difahamkan dia ini adalah antara penyeludup apa ni senjata api Walaupun kita tak ada kaitan di sini, tapi soalan saya ialah dari segi masa depan difahamkan warga Israel ini menggunakan kaedah cryptocurrency untuk interaksi dia apa ni untuk untuk dia berjual beli ya dan saya nak tanya ya kerana cryptocurrency tidak ada di dalam akta ini dan tidak ada dalam mana mana akta sebab kita tahu di Malaysia kita tak terima tapi kalau such cases berlaku, macam mana kesiapsiagaan kita dalam uh, kita kata uh, apa ni transaksi Bitcoin ataupun cryptocurrency ini yang kesnya hari ini kita berdepan dengan warga Israel ya yang menggunakan pasport uh, apa, Perancis. Jadi soalan akhir saya, bagaimana pula orang yang sudah uh, berapa praktis apa ni kegiatan ini tiba-tiba dia nak daftar contohnya ya dia dah buat lama dan dia tahu adanya undang-undang ini dengan kata lain dia dia dah kesal ke dia bertaubat ke dia dia nak daftar contohnya adakah dia dikenakan hukuman juga atau apakah polisi kerajaan untuk memastikan mereka yang nak ikut undang-undang ini kita tangani ataukah mereka akan didakwa kerana pelibatan mereka yang selama ini dan ini sudah tentu menjauhkan mereka daripada berdaftar dan menyumbang kepada ekonomi negara. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Senator Datuk Senator Dr. Lingas Warren, anak lelaki Datuk Sri R.